Salam sejahtera dan salam hormat. Bersama saya Debbie Amanda Padan dalam Berita Pagi Sarawak edisi Rabu 14 Oktober. Keperluan bagi pengurusan aktiviti di sekolah khususnya membabitkan pendidikan anak-anak antara yang dititik beratkan. Ke arah itu, Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman Dato' Talib Zulfili berkata menerusi bantuan geran projek kecil luar bandar MRP yang diagihkan ke sekolah di kawasan Bintulu diharap memberi manfaat kepada semua pihak. Datuk Talib Zulfili memberitahu sejumlah RM75,000 geran projek MRP telah diagihkan kepada Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG di kawasan Dewan Undangan Negeri Jepak. Jelas beliau, bantuan MRP itu sekaligus membantu menambah baik program kecemerlangan di sekolah. Katanya masih banyak sekolah di Bintulu belum memohon MRP dan beliau menggesa PIBG sekolah berkenaan untuk berbuat demikian. Beliau mendedahkan permohonan hendaklah dibuat terus ke pusat khidmat atau beliau sendiri sebelum dihantar ke Kuching untuk pertimbangan. Beliau berucap demikian pada majlis penyerahan geran MRP kepada PIBG sekolah di kawasan Dun Jepak Bintulu. Peruntukan geran MRP ini dilihat membantu pihak sekolah dan PIBG dalam menganjurkan pelbagai aktiviti untuk murid dan pelajar sekolah di Bintulu. Penggunaan dana ini juga akan digunakan untuk membantu pihak sekolah mengadakan pembelian alat-alat sumber pendidikan, iaitu alat-alat TS-25. Kita akan adakan lagi projek-projek untuk kecemerlangan pelajar di masa akan datang. Sebanyak 15 PIBG sekolah rendah dan menengah kawasan Dun Jepak menerima geran MRP. Antaranya ialah PIBG SK Sungai Silas, PIBG SK Ulu Segan, PIBG Sungai Setulan dan PIBG SK Kuala Serupai. Penduduk di negeri ini termasuk masyarakat Bidayuh diingatkan supaya menggunakan kebijaksanaan untuk memilih tampuk kepimpinan dalam pilihan raya negeri PRN ke-12 Sarawak yang dijangka diadakan pada bila-bila masa. Menteri Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi Dato' Amar Michael Manin Jawong memberitahu pemilihan kerajaan yang betul amat penting untuk menentukan masa hadapan dan pembangunan sesebuah negara. Dato' Amar Michael Manin yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Tebeduk menegaskan masyarakat Bidayuh diberi tanggungjawab untuk memilih pemimpin yang berpotensi untuk membangunkan kawasan mereka. Beliau berucap pada Majlis Penangguhan Program Jangkauan Komuniti Pertanian Agrikop di Kampung Kumuh Mawang, Tebeduk. Tambah beliau, kerajaan negeri merancang pelbagai pembangunan dan infrastruktur di Sarawak dalam usaha merapatkan jurang pendapatan antara bandar dan luar bandar. Mengambil contoh Jabatan Pertanian, Dato' Amar Michael Manin berkata pelbagai program melibatkan masyarakat luar bandar diadakan seperti program pertanian moden dan pemasaran pertanian. Ini jelas menunjukkan bahawa kerajaan sedia ada komited melibatkan masyarakat luar bandar dalam pertanian moden sekaligus menjana pendapatan mereka dan mempertingkat ekonomi Sarawak. Program Jangkauan Komuniti Pertanian Agrikop Anjuran Jabatan Pertanian merupakan antara inisiatif memberi pendedahan tentang penggunaan teknologi terkini kepada masyarakat tani dan penternak di negeri ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Meradong, Dato' Ding Kong Hing berkata, program seumpama ini sekaligus membantu golongan berkenaan dalam menambah pendapatan selain memperoleh ilmu teknologi terkini. Jelas Dato' Ding Kuang Hing, langkah ini juga bagi memastikan golongan ini tidak ketinggalan dalam arus pemodenan. Benefit from this program because the program cover a wide range of topics concerning agriculture, and if they want to concentrate on certain aspect of agriculture, they can get help from the agriculture department. Jelasnya lagi, melalui pendekatan secara terus bersama komuniti setempat, program ini mampu mengubah pendekatan konvensional kepada cara yang lebih moden dalam sektor pertanian dan penternakan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program Agrikop di Sarike. Katanya lagi, beliau akan memohon tambahan program Agrikop ini diadakan di bahagian Meradong bagi memenuhi permintaan komuniti setempat.
Sementara itu, Pegawai Pertanian Bahagian Sarike, Reni Yaman memberitahu program ini mendapat sambutan yang menggalakkan dan yakin komuniti setempat memperoleh ilmu yang bermanfaat. Dan sambutan yang menggalakkan oleh kerana SOP pandemik. Jadi kita hadkan penyertaan para peladang berkebun. Pelbagai aktiviti diadakan sepanjang program itu berlangsung, antaranya ceramah dan pameran berkaitan pertanian dan penternakan. Penjawat awam persekutuan di negeri ini terus diseru memberikan perkhidmatan terbaik kepada rakyat biarpun dalam mengharungi pandemik COVID-19. Setiausaha Persekutuan Sarawak, Dato' Muhammad Sahabuddin Omar berkata, biarpun terdapat kekangan pergerakan namun perkhidmatan kepada pelanggan hendaklah dilakukan seperti biasa. Sebenarnya kita tidak ada pemisahan antara agensi-agensi persekutuan dan juga agensi-agensi negeri. Begitu juga kita punya tanggapan bahawa pelanggan-pelanggan kita, terutamanya rakyat di negeri Sarawak, mereka tidak ada membezakan sama ada agensi itu persekutuan atau negeri. Yang penting bagi mereka ialah untuk mendapatkan perkhidmatan yang disediakan oleh kerajaan. Namun, Dato' Muhammad Shahabuddin memberitahu prosedur operasi standard hendaklah sentiasa dipatuhi dengan menekankan aspek keselamatan seperti mencatat nama dan nombor telefon selain turut menyediakan alat pengimbas suhu badan dan pensanitasi tangan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan majlis penutupan Race on Fire bersempena Minggu Inovasi Perkhidmatan Awam Sarawak 2020 yang diadakan di Balai Bomber dan Penyelamat Lopeng Miri. Tambah Dato' Muhammad Shahabuddin, penganjuran yang julung kali diadakan bersama Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak ini bertujuan memberi pendedahan berkaitan hal ehwal kebombaan dan pencegahan kebakaran. Seramai 48 peserta daripada jabatan dan agensi Kerajaan Persekutuan Sarawak menyertai program sehari tersebut. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak siap-siaga menghadapi gelombang ketiga pandemik COVID-19. Pengarah JBPM Sarawak Hirudin Rahman menegaskan anggota bomba sedia membantu sekiranya terdapat arahan daripada Kerajaan Persekutuan atau Kerajaan Negeri. Khairuddin berkata memberi perkhidmatan terbaik tanpa mengira latar belakang adalah kepentingan bagi anggota bomba dalam bersama-sama memerangi penularan COVID-19 ini. Kita akan memberi apa yang patut, mana yang sebenarnya moto kita, siap sedia setiap masa. Kita tidak pernah menolak apa juga yang diperlukan oleh pihak kerajaan sama persekutuan ataupun negeri sebab kita berkomitmen kepada masyarakat atau rakyat. Beliau memberitahu pemberita pada majlis penutupan Race on Fire bersempena Minggu Inovasi Perkhidmatan Awam Sarawak 2020 di Balai Bomba dan Penyelamat Lopeng Miri yang dirasmikan oleh Setiausaha Persekutuan Sarawak, Dato' Muhammad Shahabuddin Omar. Dalam pada itu, beliau berkata penyertaan penjawat awam dalam program kebombaan amat penting supaya dapat mempertingkat kesedaran tentang tanggungjawab dalam tindakan mencegah kebakaran. Beliau turut menyeru masyarakat untuk bersama-sama mencegah kebakaran dengan menekankan sikap berjaga-jaga, mencegah dan melindungi. Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC komited merealisasikan visi kerajaan negeri dalam membangunkan sumber tenaga hidrogen. Ke arah itu, SEDC mewujudkan pertubuhan hidrogen Sarawak yang berperanan merangka pelan strategik memajukan ekonomi berasaskan hidrogen. Pengerusi SEDC Tan Sri Dato' Amar Abdul Aziz Hussein memberitahu ini sekaligus menggalakkan pemegang taruh beralih daripada tenaga berasaskan karbon kepada hidrogen dalam usaha mentransformasikan sektor pengangkutan negeri. Katanya pertubuhan itu akan mempromosi agenda hidrogen melalui maklumat media masa selain menggalakkan institusi pengajian tinggi menawarkan kursus berkaitan penghasilan hidrogen. But as you know, hydrogen buses are clean. They don't make noise. They are more easier to maintain. And I think they provide an attraction to the city as a whole. Tan Sri Dato' Amar Abdul Aziz berkata demikian dalam sidang media di Menara SEDC Kuching.
Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif SEDC Energi Sendirian Berhad Robert Hardin optimis penggunaan tenaga hidrogen akan menjadi lebih murah berbanding apabila syarikat-syarikat pengeluar kenderaan dunia mula menghasilkan kenderaan berkuasa hidrogen dalam skala besar. To mass produce their hydrogen cars using their main lines where they produce a normal mass market car. So once that plan is in place, then we can see a big reduction of our hydrogen car price. Pada masa itu nanti, Sarawak telah bersedia bagi membekalkan tenaga baru itu. Pasukan Batalion ke-11 Regimen Askar Melayu Diraja merampas 2,500 batang pokok kopi bernilai RM175,000 di persempadanan Sarawak dan Kalimantan Barat di Lundu. Isnin lepas, kenyataan media Markas Divisyen Pertama Infanteri Malaysia memaklumkan kejadian merampasan yang merupakan barang tanpa tuan tersebut berlaku di Sektor Operasi Benteng, kawasan tanggungjawab Brigade Ketiga Infanteri Malaysia. Dalam kejadian tersebut, sepasukan anggota sedang melaksanakan rondaan jalan kaki di sekitar Kampung Biawak sebelum menjumpai 5 karung guni yang mengandungi anak pokok kopi itu. Guni-guni berkenaan dijumpai kira-kira 500 meter dari pagar Kompleks Immigration, Custom, Quarantine dan Keselamatan Biawak. Barang rampasan telah diserahkan ke Balai Polis Daerah Lundu untuk pemeriksaan serta tindakan lanjut. Dalam pada itu, pihak Tentera Darat Malaysia terus komited bersiap-siaga dalam menganalisa persekitaran dan mengawal sempadan negara daripada sebarang aktiviti jenayah rentas sempadan, pencerobohan serta penyusupan terutama ketika negara sedang menghadapi gelombang ketiga penularan COVID-19. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak hari ini. Bersama kita memutuskan rantaian COVID-19, terus patuhi SOP dan amalkan kawalan kendiri seiring norma baharu. Dengan itu, saya Debbie Amanda Padan. Kita jumpa lagi.